Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian pada hari ini, dan kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan hati-hati kita kepada iman dan taqwa, dan selamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah kita meneruskan dari mana kita berhenti di dalam kitab Da'watul Tamah, yang mana kita masih berada pada muka surat 203, yang mana penulis membicarakan tentang beberapa yakni golongan. Setelah dia membicarakan golongan yakni muda yang terjerumus dengan syahwat dan maksiat, beliau juga membicarakan tentang golongan yang memenuhkan masa-masa mereka dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah kita teruskan. Kalau tak salah saya, kita dah sampai kepada mana beliau mengatakan sememangnya setiap manusia itu mengerti benar dari hal dirinya sendiri. Jadi kita baca daripada situ insya-Allah. Dah habis tak ni? Ya? Dah baca sampai. Jadi kita dah sampai tersebut dalam sebuah hadis. Berkata Hasan Al-Basri. Ajib. Okey, tamam. Bismillah. Yang itu pun dah baca actually. Yang last kita start from last paragraph Benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya. Ya ke? Ha. Kita dah jadi kita sampai bawah dikit. Bawah ya. Kita stop dekat last paragraph. Tamam. Tapi kalau nak start daripada perkataan Hasan Al-Basri boleh. Tak, kita teruskan mana kita berhenti insya-Allah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Setelah engkau meninggal dunia, mana yang lebih baik buat kami? Muka buminya ataupun perut buminya?" Beliau lalu menjawab, "Seandainya para pemimpin kamu adalah orang-orang yang terbaik di antara kamu, dan para orang kaya kamu lebih bermurah hati daripada kamu, manakala urusan hidup kamu dipermesyuaratkan di antara kamu, maka ketika itulah muka bumi kamu itu adalah lebih baik buat kamu daripada perut buminya. Tetapi seandainya para pemimpin kamu adalah orang-orang yang paling jahat di antara kamu, dan para orang kaya kamu adalah orang-orang yang paling kikir di antara kamu, sedang urusan hidup kamu terserah kepada kaum wanita kamu, maka perut bumi itu memang lebih baik buat kamu daripada mukanya." Wanita solehah selalu membantu. Nah, di sini Imam Al-Haddad menukilkan sebuah yang riwayat, yang mana Nabi SAW ditanya berkenaan dengan setelah ini beliau meninggal dunia. Maka soalan ini menanyakan muka buminya ataupun perut buminya. Apa maksudnya? Muka bumi dengan perut bumi. Apa beza ini di antara muka bumi dengan perut bumi? Maksudnya muka bumi di sini adalah hidup di atas bumi, kehidupan kita sekarang ini. Kita berada di muka bumi. Manakala perut bumi adalah apabila kita meninggal dunia. Apabila manusia meninggal dunia, maka mereka ditanam. Ini yang dimaksudkan dengan perut bumi. Yani mereka masuk ke dalam ini perut bumi. Maka Nabi SAW ditanya, kalau sekiranya dia meninggal dunia, mana lebih baik? Hidup ataupun mati? Seolah-olah soalannya begitu. Mana lebih baik? Hidup ini ataupun kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan ini kita lihat ini jawapannya. Beliau mengatakan, seandainya para pemimpin kamu adalah orang yang terbaik di antara kamu. Pertama sekali Nabi SAW sebut ini pemimpin. Sebab kebiasaannya
manusia ataupun rakyat, dia akan terkesan dengan pemimpin. Kalau pemimpinnya baik, insya-Allah rakyat akan menjadi baik. Kalau pemimpin rosak, biasanya rakyat juga akan menjadi rosak. Maka pemimpin di sini bukan sahaja pemimpin dalam segi kerajaan, tetapi pemimpin juga dalam segi urusan agama. Kalau sekiranya pemimpin yang sepatutnya yang menguruskan agama juga ini rosak, maka ini akan menyebabkan masyarakat ini juga akan menjadi rosak. Maka untuk kita nak merosakkan masyarakat, kita meletakkan pemimpin yang rosak. Maka ini adalah perkara yang diketahui oleh musuh-musuh Islam. Yani apabila mereka nak merosakkan sesuatu masyarakat, maka mereka meletakkan pemimpin yang memimpin mereka seorang yang rosak akidahnya, sebagai misal seorang yang rosak fahamannya tentang Islam dan sebagainya. Sebab ini mereka mengetahui orang ini dia akan menyebabkan bawahan-bawahannya juga akan menjadi rosak. Maka mereka menggunakan orang Islam untuk merosakkan orang Islam. Dan ini adalah perkara yang bukan baru daripada dulu hingga ke sekarang. Dan ini adalah perkara yang mudah ini kita faham, ya. Jadi kita lihat Nabi SAW pertama sekali menyebut tentang pemimpin. Itu sebab kita lihat pada zaman Nabi SAW, setelah wafat Nabi SAW, maka datang Khulafa Ar-Rashidin. Jadi zaman ini Khulafa Ar-Rashidin merupakan zaman yang barakah. Apa sebabnya? Sebab pemimpin ni masya-Allah di kalangan para sahabat Nabi SAW, yang terbaik di antara mereka, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, selepas itu datang Sayyidina Umar Al-Khattab, selepas itu Sayyidina Uthman bin Affan, datangnya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Maka kita lihat ini bagaimana masyarakat ini Islam ini berkembang, bagaimana barakah dan bagaimana mereka mendekatkan diri kepada Allah, dan masa itu adalah masa yang terbaik. Sebab Nabi SAW mendoakan kurun yang pertama. Kita lihat ini daripada sebab ini mereka mendapatkan apa yang mereka mendapatkan disebabkan pemimpin yang baik. Selepas ini Khulafa Ar-Rashidin, datang ini Banu Umayyah. Dan Banu Umayyah ini ada beberapa kezaliman yang dilakukan oleh mereka. Jadi kita lihat di dalam sejarah Islam, mereka tentu sekali tak sama seperti Khulafa Ar-Rashidin yang 4. Jadi ada kemerosotan. Itu pun seperti mana guru kita di sini Syekh Ayyash ini mengatakan, itu pun kalau kita lihat Banu Umayyah dengan apa yang mereka melakukan dan kesilapan mereka dan sebahagian kezaliman yang mereka melakukan, sebab sebahagian daripada sahabat Nabi SAW dibunuh oleh mereka. Itu pun kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik kepada umat Islam untuk Islam ini tersebar sampai Spanyol. Jadi kita lihat Islam ini tersebar pada zaman ini Banu Umayyah sampai Andalus, sampai Afrika pada zaman mereka. Jadi beliau ini mengatakan itu pun kita lihat dengan apa yang berlaku, apa yang kita lihat yang berlaku, seperti pembunuhan Sayyidina Hussein, Sayyidina Hussein bin Ali radhiyallahu anhu di Karbala, dan selepas itu penindasan yang terhadap Ahlul Bait dan kezaliman yang berlaku dan sebagainya. Itu pun yang kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemenangan kepada mereka. Sebab kenapa? Sebab walaupun sebahagian daripada mereka sedemikian, tetapi di kalangannya mereka juga ada manusia-manusia yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab mereka dekat kepada zaman nubuwah. Ada para sahabat yang masih hidup dan ada para tabi'in yang besar seperti Sa'id bin Musayyib dan ramai yang ada bersama mereka. Jadi tetap itu adalah zaman yang barakah. Selepas itu datang siapa? Datang Banu Abbasiyah. Dan jamaah Abbasiyah ataupun daulah Abbasiyah, mereka juga ada kezaliman yang dilakukan oleh mereka. Jadi kita lihat kemerosotan yang berlaku pada zaman mereka. Itu pun kita lihat Islam masih kuat pada zaman mereka, pada zaman Banu Abbas. Kita lihat apa berlaku di Baghdad, diasaskan Baitul Hikmah oleh Harun al-Rashid, zaman Imam Syafi'i, zaman Imam Ahmad bin Hanbal dan sebagainya. Walaupun dengan adanya Mu'tazilah dan golongan Khawarij dan Mujassimah dan sebagainya, tetapi tetap Islam ini kuat. Tetapi kita lihat kemerosotan Islam ini daripada dulu hingga ke sekarang sedikit. Akhirnya apabila kita sudah tidak ada pemimpin, maka berlaku apa yang berlaku, maka diletakkan orang-orang yang tidak ada bahagian daripada ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini kita lihat bagaimana masyarakat bukan saja
yakni di negara kita, bahkan di negara lain kita lihat bagaimana kemerosotan ini Islam itu berlaku, bagaimana kerosakan itu berlaku. Maka ini adalah perkara yang kita harus mempelajari zaman yang kita tinggal sekarang ini, dan bagaimana kita kaitkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita nak memahami ini hadis, bukan saja kita baca hadis kita lihat ini kepada makna zahir, tetapi juga kita bila baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam perlu kita lihat bagaimana kita nak memahami hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam zaman yang kita tinggal hari ini. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jawami'ul kalim, yakni beliau membicarakan sesuatu 1400 tahun yang lalu. Bukan maksudnya ia bermanfaat kepada orang yang tinggal pada zaman ini sahaja, tetapi mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam ia adalah irsyad daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap zaman sampai hari kiamat. Ini adalah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dimaksudkan dengan jawami'ul kalim. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan utitu jawami'al kalim. Aku diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jawami'al kalim, yakni Nabi membicarakan sesuatu mungkin satu sentence ataupun satu ayat, akan tetapi maknanya seperti lautan. Hatta manusia tiap-tiap zaman boleh mengeluarkan faedah-faedah yang berbeza daripada zaman yang lain. Hadis ini sahaja kalau kita nak membicarakan, dia boleh yang berjam-jam. Ini kalau orang ahli melihat ini kepada hadis ini, kita boleh mengkaitkan dengan banyak perkara yang berlaku di dalam sejarah Islam. Jadi di sini kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ini pemimpin, sebab dia ada kait mengait ini dengan itu. Sebab kita lihat ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan salah seorang yang akan diberikan naungan arash adalah pemimpin yang adil. Adil di sini maksudnya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja dia ada keadilan dalam hukum ahkam, dalam menjadi qadi dan sebagainya, tetapi keadilan juga membawa maksud orang yang meninggalkan yang apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan mendapatkan naungan arash di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebab kebaikannya akan juga yakni pergi kepada mereka-mereka di bawahannya. Seandainya para pemimpin kamu adalah orang yang terbaik di antara kamu dan para orang kaya kamu lebih bermurah hati daripada kamu. Yang perkara yang kedua adalah berkenaan dengan arnia, yakni orang yang kaya. Kalau sekiranya orang yang kaya bermurah hati, yakni maksudnya mereka mengeluarkan zakat, memberikan sedekah, dan orang miskin mendapatkan manfaat daripada kekayaan mereka, maka orang miskin yang hidup ini dengan bahagia, orang kaya yang hidup dengan bahagia, maka masyarakat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala urusan hidup kamu dipermusyawarahkan di antara kamu, maka ketika itu muka bumi itu lebih baik buat kamu daripada perut buminya. Jadi di sini Nabi SAW mengatakan, pertama sekali pemimpin kamu adalah orang yang baik. Perkara yang kedua adalah orang yang ni orang kaya membantu yang ni orang miskin. Yang kuat ini membantu yang lemah. Yang lemah yang ni mensyukuri. Maka Nabi SAW mengatakan kehidupan di atas muka bumi itu lebih baik daripada perut bumi. Kenapa? Sebab ia akan menjadi sebab kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini ada kaitannya. Kalau sekiranya pemimpin dan pemimpin yang dekat kepada Allah, maka kita sebagai rakyat akan mendapatkan manfaat. Maka masa kita di muka bumi ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala sebab ia digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Perkara yang kedua, apabila orang yang kaya membantu orang miskin, maka ini juga mendatangkan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi mengatakan muka bumi itu lebih baik daripada perut bumi ini. Tetapi seandainya para pemimpin kamu adalah orang-orang yang paling jahat di antara kamu, kalau terbalik ini berlaku, pemimpin adalah orang yang jahat, ataupun yang orang yang jauh ahli maksiat, ini misalnya orang yang tidak kenal ini kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun orang yang mengubahkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, yang sanggup menjual agama kerana dunia, maka ini bahaya. Maka ini adalah fitnah. Fitnah dalam agama, ulama kita mengatakan lebih dahsyat daripada fitnah dunia. Sebab fitnah ini agama boleh membawa manusia kepada kekufuran dan kefasikan. Maka kalau sekiranya berlaku, maka kita harus berjaga-jaga. Sebagai orang Islam, kita harus belajar agama kita dan kita tidak terjebak di dalam masalah ini. Sebab kita sekarang tidak mengetahui apa yang hak, apa yang batil sekarang. Sebab apa yang batil dikatakan hak, apa yang hak dikatakan
dikatakan batil. Jadi orang awam ini miskin, orang awam ini tidak dapat membezakan, dan mereka juga tidak mempelajari ilmu agama dengan mendalam. Maka mereka terima apa sahaja yang diturunkan kepada mereka. Seperti zaman yang kita tinggal hari ini sangat bahaya sekali. Kalau satu orang ini mengatakan saya just go with the flow, ataupun saya just ikut saja, muskilah ya. Ini bukan zaman Khulafa Rashidin. Kalau kita pada zaman Sayyidina Abu Bakar, alhamdulillah kita sami'na wa ta'na, apa sahabat buat semua kita ikut. Hatta kalau kita sejahil-jahil manusia, insya-Allah kita selamat. InsyaAllah kita selamat. Kalau imam kita adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu, ataupun imam kita adalah Sayyidina Umar Khattab. Tamam. Hatta Banu Umayyah, insya-Allah selamat. Sebahagian daripada mereka di kalangan para sahabat dan tabi'in masih ada lagi. Kalau kita dapat Banu Abbas, insya-Allah pun kita boleh selamat. Sebab ada imam-imam yang besar, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, imam-imam madhab wujud pada zaman mereka. Kalau kita berada pada zaman Al-Imam Al-Haramain, betul ke tidak? Kalau kita tinggal di Baghdad pada zaman Imam Al-Haramain, yang mana beliau menasihati kerajaan Abbasiyah, kalau sekiranya mereka melakukan kesilapan, kita ada ulama-ulama yang berani, yang menegur para pemimpin dan sebagainya. Kalau kita tinggal pada zaman itu, insya-Allah kita selamat. Tetapi zaman yang kita tinggal hari ini, kita tidak mampu melakukan sedemikian. Kita harus melihat kepada seseorang itu bagaimana agamanya, dan harus kita mempelajari ilmu agama supaya kita tidak terjerumus di dalam musibah. Dan kita ikut kepada para ulama yang hakiki. Siapa ulama yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala? Mesti kita ada ittisal dengan para ulama. Kita mesti ada ta'alluq. Kita mesti ada kait mengait dengan para ulama yang mewarisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan ulama-ulama biasa, tetapi ulama yang mewarisi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam segala aspek keagamaan. Ini yang kita memerlukan pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Dari beliau mengatakan, orang yang paling jahat di antara kamu dan para orang kaya kamu adalah orang yang paling kikir di antara kamu. Orang kaya bakhil. Kita lihat kefakiran yang berlaku pada zaman sekarang, kemiskinan dan sebagainya. Orang kaya tidak mengeluarkan zakat, tidak memberikan sedekah. Orang miskin hidup di dalam keadaan kepapaan. Kita lihat apa yang berlaku di Gaza. Berapa ramai negeri Islam yang kaya tidak dapat melakukan apa-apa. Tiap-tiap hari orang Palestin dibunuh. Cuba bayangkan. Zaman yang kita tinggal ajib Zaman yang kita tinggal, bukan saja kita mengatakan perkara ini berlaku, bahkan kita mengatakan banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku di depan mata kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan daripada tanda kiamat akan berlaku haraj, berlaku banyak pembunuhan. Hari ini kita lihat pembunuhan berlaku di Palestin, pembunuhan berlaku di mana? Di Syria, pembunuhan ini berlaku di Iraq, pembunuhan ini berlaku di Yaman dan sebagainya. Maka ini adalah perkara-perkara yang kita sebagai seorang Muslim harus kita membuka minda kita, dan kita faham keadaan yang kita tinggal hari ini, dan harus kita menjaga diri kita pertama sekali, dan juga ahli keluarga kita dan mereka-mereka yang terdekat maka terdekat. Kamu sedang urusan hidup kamu terserah kepada kaum wanita kamu. Ini juga kita lihat harakat feminis movement yang berlaku hari ini. Mereka sekarang mempersoalkan kenapa lelaki begini, kenapa lelaki mendapatkan harta faraid lebih, kenapa lelaki mesti jadi tuan rumah dan sebagainya. Hari ini ramai orang mempersoalkan tentang Quran. Sebab Quran mengatakan ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Lelaki itu adalah pemimpin bagi wanita. Hari ini wanita muslimah juga kemusykilannya. Dia menanyakan kenapa Allah mengatakan sedemikian? Kenapa lelaki? Kenapa tak boleh wanita? Wanita juga boleh. Wanita dan lelaki sama dan sebagainya. Ini adalah syubhat. Hari ini kita harus tahu jawapannya. Mungkin anak perempuan kita akan tanya kita soalan ini. Dia pergi ke sekolah misalnya, terkesan dengan kawan-kawan ni misalnya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut tentang tarbiyah wanita. Apabila seorang wanita itu nusyuz. Banyak berlaku nusyuz zaman sekarang. Daripada sebab berlakunya perceraian, walaupun kita mengatakan ada lelaki-lelaki juga yang melakukan banyak kesalahan, tetapi ada juga wanita-wanita yang nusyuz. Ada wanita-wanita yang tidak mentaati suami. Ada wanita-wanita yang tidak menganggap ketaatan kepada suami sebagai ibadah. Mereka mempersoalkan kenapa saya perlu taat kepada suami. Kenapa saya tidak boleh keluar rumah tanpa izinnya dan sebagainya. Ini adalah syubhat. Sebagai seorang Muslim, harus kita mempelajari agama kita dan harus kita mengajarkan kepada isteri kita. Kalau tak, isteri kita juga terkesan dengan fahaman-fahaman ini. Dan ini juga adalah
fitnah ini dalam agama ini yang berlaku. Maka perut bumi itu memang lebih baik dari kamu daripada mukanya. Sekali lagi, apa maksudnya? Apa maksud perut bumi di sini? Maksudnya kematian. Tamam? Yani maksudnya mati dalam keadaan iman dan Islam lebih baik daripada hidup dalam keadaan fitnah yang boleh menyebabkan su'ul khatimah. Boleh faham insyaAllah? Kadang-kadang mati itu lebih baik daripada kehidupan, kadang-kadang kehidupan itu lebih baik daripada mati. Bagaimana kehidupan itu lebih baik daripada mati dan mati lebih baik daripada kehidupan? Kehidupan lebih baik daripada kematian kalau sekiranya kehidupan itu menjadi sebab kita mendekatkan diri kepada Allah. Kematian itu lebih baik bagi seseorang kalau sekiranya kehidupan itu menyebabkan dia mati dalam kufur. Maka kalau sekiranya kematian mendatangkan kematian yang dalam iman, dalam husnul khatimah, maka kematian itu lebih baik bagi seseorang yang hidup dalam fitnah yang boleh menyebabkan dia kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini juga kita dapat faham daripada kisah dalam suratul Kahfi. Nabi Khidir AS yang ini bunuh budak kecil kan? Antum ingat ini kisah suratul Kahfi? Nabi Musa dengan Nabi Khidir, apabila mereka selepas dipecahkan sampan, dia pergi kepada sebuah tempat, dia lihat ada budak kecil sedang bermain. Dia tangkap budak ini, dia patahkan tengkuknya. Maka Nabi Musa terperanjat, yang ini mengatakan, bagaimana engkau bunuh yang ini satu jiwa yang tidak berdosa? Apa Nabi Khidir ini mengatakan akhirnya? Dia mengatakan budak ini kalau dia membesar, dia akan menyebabkan kekufuran bagi kedua ibu bapanya. Maka rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kedua ibu bapanya, maka dia mati. Jadi ini adalah Nabi Khidir AS. Itu sebab kita ramai ini ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan Nabi Khidir adalah seorang nabi dan bukan wali. Apa sebabnya? Sebab yang ini dia diberikan wahyu. Dia diberikan wahyu yang ini seperti ini. Maka ini adalah daripada perkara yang saya nak kedepankan di sini. Maksudnya fitnah dalam agama ini musibah. Fitnah dalam agama adalah musibah yang paling besar. Wallahu alam, ini bisawab. InsyaAllah kita berhenti di